Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sambungan sikit daripada look to the left daripada tiga component, tiga basic rule dalam supply and demand. So, tadi saya ada bagi tahu tentang rally based drop, drop based rally. So, contohlah kalau ini chart yang anda lihat yang semasa yang anda ada. So, adakah point ini adalah point yang paling left yang boleh nampak? So, macam saya cakap, rally based drop bukanlah decision. Sama juga dekat sini. Sini, sini. So, sebenarnya semua ini, zone ni adalah zone reaction daripada left sebelah sini. So, mari kita tengok daripada chart. Okay. So, kalau tak nampak, yes. So, daripada sini kita dah boleh start nampak kat mana sebenarnya zone tersebut. Right. So, saya akan screenshot. Okay. Right. So, daripada sini kita dah boleh nampak dekat sini sebenarnya terdapat, okay, satu point. Satu point, dua, tiga, empat, lima. Semuanya rally based drop, rally based drop. Okay. So, actually, zone yang sebenar terdapat di sini. Sini ada proven zone. And then di sini ada qualified zone. So, zone sini sudah akan ada lagi satu proven zone. Dan gap di sini. Gap di sini kita boleh ambil sebagai zone sebab selepas gap terdapatnya imbalance atau movement yang ketara. So, sini akan ada lagi PZ, proven zone, dan sini ialah qualified zone yang kedua. Okay, so kalau anda tandakan anda punya apa yang paling left tadi di sini, anda salah. Di sini salah, sini pun salah dan salah. So, bila anda dapat situasi yang nampak sebagai rally based drop, basically anda kena tengok lagi paling kiri di dalam chart. So, biasanya anda akan jumpa drop based drop ataupun rally based rally. Contoh juga seperti di sini, anda tak nampak, sini tak nampak. Tapi sebenarnya zone tersebut terdapat di sini. Ini ialah proven zone, maknanya sudah ada test, retest and breakout. So, bila dia breakout di sini, merupakan zone qualified. So, ini ialah zone sebenar yang paling left. Sini salah, ini salah. Sebab sini juga drop based rally, sini pun drop based rally. So, daripada sini, ini bukanlah paling left, sini yang paling left. Kalau di sini, maknanya sini paling left sebab dah tak ada left lagi. And then, kena kita ingat bahawa zone tidak boleh cross candle. Sini tak boleh. Kita tak boleh cross candle. So, semua yang kita lukis mestilah berhenti di candle. Maksudnya ialah, kalau sini yang paling left, inilah. So, kita tak bolehlah ambil contoh sini. Contohnya, konon nak katalah head and shoulder lah, apa semua. So, dalam RFT, kita lebih kepada, kita tak memilih untuk cross the zone, cross the candle. Sampai sini saja. Dan yang ini, kita akan sampai sini. Macam tu. Okay, so kita tak adalah ambil daripada sini, cross candle ni, pergi ke sini. Ini tak wujud dalam IFT. So, sekian saja untuk sharing hari ni. Harap anda dapat sedikit input and then boleh apply cara penarikan zone dan sebagainya. Okay, Assalamualaikum.